Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini anda bersama saya Fahita binti Rizwan. Okay, so hari ini kita akan go through ataupun kita akan belajar cara cepat untuk kita membaca artikel dan juga jurnal kita yang kita ada. Okay, sebelum saya pergi kepada quote dan juga quotes, so saya akan ambil sedikit masa untuk saya explain apa itu quotes dan apa itu quotes. Okay, biasanya kita akan bila kita baca paper, bila kita baca artikel, kita akan highlight, kita akan tanda. Okay, so ini adalah dia punya metodologi. Okay, baca lagi-lagi. Okay, highlight. So ni adalah dia punya objektif. So itu yang kita buat traditionally kan. Kita highlight, set color pink, set color hijau, set color orange, set color kuning. Dan setiap color tu dia ada kod-kod tersendiri ataupun label tersendiri. Kan macam lah ni kita ada Quran Humairah yang ada tagging tu, macam tu jugalah kod dan juga quotes yang kita akan buat menggunakan Atlas TI. Okay, so untuk mereka yang tak familiar dengan kod tu apa? Okay, kod ni adalah dia seumpama label. Okay, label ataupun kita panggil sticky note kita, yang mana kita tulis kat ujung tu objektif, kan, metodologi, apa result dia, conclusion dia. Okay, so itu quotes, label. Okay, quote ni saat kita tunjuk mana quote kita. Okay, quotation, ada tak quotation? Ni quotation, ini quotes, label tu, ini quotation. Okay, quotation ni apa pula? Okay, quotation ni macam highlighter lah. Okay, highlight. So quotation ni apa yang kita highlightkan? Okay, untuk memudahkan kefahaman anda semua. Okay, so kita akan mulakan coding kita. Kita panggil coding. Okay, terdapat beberapa cara untuk kita buat coding. Okay, terdapat beberapa cara. Okay, kita akan pergi kepada cara yang pertama, iaitu untuk kita buat free coding. Okay, free coding. Macam mana nak buat free coding? So ini adalah muka depan ataupun interface bila kita buka Atlas TI kita. Okay, so bila kita nak buat codes, kita pilih dekat codes. Make sure kita kembali ke rumah home, kita pilih codes. Okay. Okay, so nak create free codes, kan kita nak buat codes kita nak buat label-label kita. So pick kat belah kanan ni, ada free codes. Okay, so kita boleh create free codes. Okay, contoh saya kata saya nak tengok untuk big data, contohnya berkaitan dengan bidang saya. Okay, nak buat satu je tak ada masalah. Okay, so dah big data dah ada sebagai kod saya yang baru. Okay, saya ulang lagi sekali cara dia yang pertama. Okay, kalau kita sesat, kita kembali ke home, ke rumah kita dan kita tekan codes, kita pilih codes. Okay, dan ini akan keluar lah. Sebab tadi saya dah tekan, sebab tadi dia akan keluar macam ni. So kita pilih free codes. Tambah lagi contoh saya kata saya nak data quality. Okay, so sekarang saya dah hasilkan dua codes iaitu big data dan juga data quality. Okay, so itu cara pertama untuk kita create codes. Okay, sekarang kita dah ada label, so macam mana kita nak highlight pula, kita nak baca dan kod ni macam mana? Okay, so kita buka salah satu dokumen kita. Okay, salah satu dokumen, contohnya saya kata saya nak tengok untuk yang ni lah, Talib punya Big Data Quality Dimension Evaluation. Okay, kecilkan sikit, besarkan kita punya ni. Okay. Okay, so ini adalah bila kita dah buka tadi, Talib Big Data Quality Dimension Evaluation. So kita bacalah dia punya artikel dia, kan. Kita baca word by word, paragraph by paragraph. So kita baca. Okay, kita menariklah paragraph ni especially pada sini. Data variety is one of the 4 characteristic of big data. So macam mana ni? Kita dah highlight kan dia. Kita right click dia, kita dah quote kan dia. Kan nampak tak ni ada bergerak ni tak tu kan, macam kalau kat Microsoft Word kita tu kan, bila kita nak menulis dia duduk ada kat situ tu kan. So kita tarik je dia. Okay, kita tarik je hak mana yang kita nak. Kita right click, kita tekan apply codes dan kita pilih big data. Okay, contohnya. Okay, sudah ni. Dan kita baca lagi data velocity. Okay, sampai sini adalah part of big data juga. Okay, apa yang specialnya tadi kita pakai apply codes, kan? Apply codes maksudnya kita nak
labelkan hak kita dah baca tadi. Okey. Kalau kita nak labelkan apa yang kita dah highlight ni sama macam hak yang sebelum tadi, kita boleh gunakan quick coding. Menarik kan? Kita tekan quick coding, automatic dia akan codekan sebagai big data juga. Okey? Tapi kalau kata kita nak kod benda lain, contoh saya kata saya nak ni kod data quality can be captured bla bla semua ni, saya right click. Tak boleh pilih auto coding sebab hak ni saya nak kodkan dia sebagai data quality. So saya kena tekan apply codes dan saya pilih data quality. Okey. Okey, so saya tak boleh quick coding. Quick coding ni kalau kita nak kodkan apa yang kita tengah baca tu sama macam apa yang kita dah kodkan sebelumnya, so kita boleh guna quick coding. Okay, quick coding. Kalau kita nak kodkan yang lain, maksudnya tadi kita guna big data, lepas tu tiba-tiba kita nak kodkan data quality, kita kena guna apply codes. Okay, so far okay, boleh follow. Okay, nak buat macam mana kalau tersalah tekan, terlajak tekan konsistensi. Macam mana nak buat kan? Budak-budak nervous dah, tak payah takut. Nampak tak ni ada button tambah. Tambah ni kalau nak tambah. Tolak ni kalau tak mau. Boleh tekan tolak je. Nampak? Kat sini berlaku perubahan. Data quality pun tak mau. Okey, tak ada masalah. So kita tekan tambah data quality. Okey. Satu lagi features yang sangat menarik waktu kita buat coding di version 9. Ni khas untuk pengguna Atlas CI version 9. Okey. Andai kata kita nak tengok, kita tengah baca data quality ni, kita nak kata ini dia ada assessment, dia melibatkan assessment. Tapi kod tu kita tak buat lagi, macam mana nak buat? Ni. Ada nampak tak button kat atas ni? Kita just tulis tekan sini, assessment contohnya. Assessment, kita tekan kat atas ni, kita tekan tambah. Dah kita create kod yang baru dan kita terus kodeskan dia kepada quotation hak kita dah tadi. Kan? Okay. Takut ada hak terkejut. Okay, tak apa. Kita ulang balik, kita repeat balik. Okay. Kita baca lagi paper kita ni, kita nak cari mengenaan dengan data quality. Okay, so ni kita ada definition of data quality. So kita ambil yang ni. Okay, so kita right click. Kalau kita nak, sebab tadi kita code apa? Yang last tadi adalah yang last tadi kita code adalah assessment. Okay, bukan data quality. Sebab last tadi kita tambah apa? Kita tambah assessment. So kita kena tekan apply codes dan kita just tekan data quality. Okay, kalau kita nak tambah, sebab yang ni dia jatuh di bawah definition. Tapi definition codes tak ada, nak kena buat macam mana? Nampak kotak atas ni, tekan di balik, tulis je definition, tekan tambah. Okay, tak ada masalah. Kalau tiba-tiba rasa nak tambah lagi, boleh, tak ada masalah. Sebabnya V9 dia offer untuk kita create the codes waktu kita tengah quotation, kita tengah coding, kita tengah duk highlight tu, kita boleh create label apa kita nak. Kita tak ada masalah. So itulah saya dah sentuh 3 cara sebenarnya. 3 cara ke? 4 cara lah sebenarnya, 4 cara untuk kita buat codes. Yang pertama adalah, macam saya pesan tadi, kalau tersesat kita kembali ke rumah home, kita tekan codes, tekan sekali, kita akan kembali ke kita punya codes, rumah codes pula. So kita nak create code baru, kita tekan free codes dan kita create lah code apa yang kita nak. Okay. Dan yang kedua, tu cara yang pertama. Yang kedua adalah bila kita baca, kita right click, kita tekan apply codes. So itu cara yang kedua. Okay, kita tekan tambah yang mana kita nak. Itu cara yang kedua. Cara yang ketiga adalah kita menggunakan quick coding. Okay, syarat dia kalau apa yang kita nak code tu sama macam apa yang kita nak code dengan the last use, apa hak kita guna sebelum tu. Contoh saya nak cari untuk definition saja, so saya boleh guna quick coding. Quick coding. Jumpa definition je quick coding. Tekan quick coding. So dia akan apply last code yang kita dah gunakan.
Dan yang keempat adalah bila kita baca, contoh bila kita baca, kita nak tambah a new quotes. Okay, cara dia kita still tekan apply quotes dan kita tambah kat dekat atas ni sahaja. Okay, tekan tambah. Okay, so itulah empat cara untuk kita buat quotes, untuk kita apply quotes terhadap apa kita punya paper ataupun artikel. Okay, so far okay, semua boleh follow? Okay, nice, cool. Okay, next kita akan tengok cara seterusnya untuk kita buat coding. Apa cara seterusnya? Okay, cara yang seterusnya adalah kita menggunakan in vivo. Ni, nampak ni, in vivo, code in vivo. Okay. Code in vivo ni apa? Code in vivo ni biasanya dia akan codekan kita tak perlu create dia punya code tu in advance. Okay, macam mana contoh dia? Saya tunjuk contoh dulu ya. Kita pergi dekat tahun 2016, kita right click, kita tekan code in vivo. Okay, nampak tak? Saya punya label sama macam apa yang saya highlight, which is 2016. Okay, so kita tengok magic lagi. Kan, anda semua suka magic, saya shoot pasti. Okay, semua suka magic. Kita buka dokumen yang kedua. Okay, kita pergi pada 2017. Okay, right click, code in vivo. Okay, biasanya code in vivo ni kita gunakan untuk journal name, year, country, benda yang memang standard lah. Kan, kalau tajuk memang tak boleh guna code in vivo lah, sebabnya tajuk takkan ada yang sama. Tahun for sure akan ada yang sama, journal name, country. So benda-benda ni kita boleh gunakan code in vivo. Okay, so itu next step untuk code in vivo. So saya harap semua jelas penggunaan code in vivo ni, okay? Sebab penting code in vivo ni especially bila kita nak guna untuk analyze nanti. Okay, so saya rasa itu saja untuk step-steps untuk codes. So kita akan tengok next step which is search and code. Okay,